Hai di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas satu artikel eh mengenai uh, isu yang hangat diperkatakan oleh uh, Kementerian uh, Pendidikan uh, Malaysia pakar-pakar uh, pendidikan uh, menteri MCMC ya uh, mengenai uh, penggunaan telefon bimbit uh, di kalangan uh, remaja. Okey, uh, jadi satu artikel uh, di dalam Malaysia Kini ya uh, penulis ini orang biasa dia bukan menteri dan bukan pegawai-pegawai kerajaan agensi eh jadi dia menulis mengenai larang remaja guna telefon eh pupuk jiwa berontak ya saya setuju tuan-tuan eh -tuan. anak saudara saya sendiri eh mak ibu dia eh nenek dia you know berungut eh kadang menyekat dia memberontak tuan dan kadang-kadang ibu bapa ni dia melihat anak mereka bersifat begitu daripada aku buat pening kepala ah pakailah telefon sampai malam ah sampai besok pagi pun dia akan terus bermain telefon menggunakan you know aplikasi-aplikasi seperti Roblox tapi yalah kadang kita melihat mereka main game-game begitu dia memberi minda mereka ini cepat berfikir eh. kadang saya melihat anak saudara saya yang kecil belum pergi tadika lagi tapi dia boleh main uh, you know aplikasi dia boleh masuk dalam you know uh, cari video-video uh, uh, mengenai apa uh, orang kata apa kartun uh, uh, dan juga video-video yang boleh membin membina uh, minda uh. kadang kita melihat anak-anak yang kecil ini mereka punya pemikiran dia berbeza jadi jadi uh, bagi saya ini bukan masalah telefon, eh, tapi ya masalah uh, ibu bapa. Uh, saya selalu tekankan lagi ya. Eh. Uh, mungkin juga ini masalah kita sendiri juga. Eh. Uh, ini related to our our our, our mind eh, kepada jiwa kita. Okay. Uh, jadi isu larangan uh, telefon dan media sosial uh, maknanya <coughs> bukan kita nak menentang eh, teknologi. Ini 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 saya setuju. Saya setuju. Tetapi ya, ia lebih menjurus kepada ya, kehilangan empati kemanusiaan. Kadang kita melihat anak-anak muda ini, mereka terpengaruh. Tetapi bagaimana mereka terpengaruh itu, kita harus buat kajian. Jangan kita menghukum mereka. Ini saya nak sebut banyak kali sebab saya melihat telefon ini bukan salah satu tools yang merosokkan anak-anak muda kita. Bukan, tuan-tuan. Bukan dan kenapa generasi digital ini eh sebenarnya mereka tak faham eh kita memanjakan mereka dan kita membiarkan mereka lalai. Lebih-lebih lagi yang di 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 uh, di peringkat umur di bawah you know di bawah uh, 13 tahun eh uh, kita bagi telefon itu untuk kadang-kadang itu untuk memudahkan kita bekerja. Nah, ambil telefon. Mak nak buat kerja. Ini, ini salah satu yang kadang kita tidak memberi kefahaman kepada anak-anak kita itu. Apa itu digital? Apa itu AI? Apa itu apps? Apa itu portal-portal? Kita harus mendidik mereka menggunakan dengan cara yang betul. Kerana kalau kita ambil telefon bimbit daripada mereka, itu bukan jalan penyelesaian. Ya. Itu akan membuatkan mereka lebih lagi ha? akan memerontak. Itu yang saya kata tadi tu eh generasi Z dan Alpha. Ha, kita melihat kepulauan generasi Z. Kita jangan melihat generasi-generasi yang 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 sebelum ini yang you know, yang dah nak sampai ke penghujung dunia penghujung hayat. Kerana generasi Z ini dan Alpha ini mereka hidup sepenuhnya dengan dunia digital. Begitu juga dengan saya. Saya kalau tak ada handphone, eh tidak ada uh, apa nama aplikasi-aplikasi digital dalam kehidupan saya dalam memudahkan cara saya bekerja, cara saya berfikir, saya menjadi gila tuan-tuan itu yang saya kata tadi tu telefon ini dia bukan sekadar alat dipanggil tool eh? tapi adalah satu lanjutan eh? kepada you know generasi ini untuk mereka menggunakan dengan cara yang baik untuk mereka berfikir ah ha, ini yang kadang kita melihat nah, orang jadi sikit kita naik naik melenting eh? kita kata ah oh, kita harus buat sesuatu telefon ini bahaya kan ha, telefon ini melalaikan jadi okay. sebenarnya masalah yang berlaku dalam apa yang uh, terjadi kadang anak-anak uh, muda remaja ini kadang mereka uh, menggunakan telefon ini kerana masalah uh, jiwa mereka yang sunyi hilang arah. Jadi mereka mengatakan telefon ini adalah satu uh, sumber uh, untuk mereka terus hidup. Wow ini, ini, ini betul tuan tuan. Kalau mereka menggunakan telefon semata-mata untuk divert eh, dengan apa yang ada dalam minda mereka. Kalau katanya mereka tidak mendapat uh, you know sokongan ibu bapa, perhatian ibu bapa, so why not? Telefon akan menjadi tempat mereka you know meluahkan perasaan. <laughs> Itu yang saya kata tadi tu. Ha? ini yang saya masukkan kawalan tanpa empati. Ha ya kita kena ada empati empati itu yang saya kata tadi tu sikit-sikit kita nak salahkan telefon sikit, sikit saya nak kita nak salahkan media sosial bagi saya ini bukan jalan penyelesaian eh kawalan yang melampau akan memberi kesan yang songsang ya kepada anak-anak muda ini kerana kita akan melahirkan sifat pemberontakan yang senyap mereka akan memberontak tuan-tuan Celaka betul kerajaan lah. Hampa ni menyusahkan aku. <coughs> Jadi uh, mereka akan menjadi jalan-jalan yang lain. Ui, remaja ni tuan-tuan otak mereka berfikir di luar kota. Eh, kawalan tubuh tak boleh kawal pemikiran. Kawalan pemikiran je cakap. Kita boleh kawal budak itu. Tetapi pemikiran mereka. Huh, dahsyat tuan-tuan. Itu yang saya kata. <coughs> ini bukan salah telefon. Nah, kalau kita melihat sekarang ini ya, eh, eh, realitinya orang dewasa. Kalau telefon punca jenayah, eh? kenapa rasuah pembunuhan banyak dibuat oleh orang dewasa? Kita kena kaji situ. Kita nampak kes yang ini. Eh? Tapi dari kes orang yang berumur 16 tahun ke atas itu, lagi banyak daripada kes yang di bawah umur 16. Cuma mungkinlah sekarang ini apa yang berlaku sekarang ini, dia akan relate kepada politik. Eh? <tuh> <tuh> jadi, kita tak nak jadi satu hipokrit. Eh? Apabila orang tua buat salah, eh, orang muda akan dihukum. Tengok. Kes-kes rogu, kokus ini eh, berpunca daripada telefon. Berpunca daripada media sosial. Dan kita tengok yang salah itu orang dewasa. Akhirnya eh, pendekatan orang dewasa ini menghukum anak-anak muda yang tidak bersalah. Eh, itu yang saya kata tadi itu. Eh, telefon bukan punca. Ini telefon tak ada. Telefon bukan ada... ada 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 nilai simpati ya eh? nilai eksan tak ada kan manusia itu saya kata tadi tu manusia yang menyebabkan benda ini berlaku itu yang saya kata tadi tu eh kalau kita nak buat sesuatu jangan jangan disebabkan atas dasar politik ya eh? kita nak menghukum eh? generasi Z saya tak setuju tuan-tuan saya tak setuju kalau generasi Z ini, kita harus membentuk mereka kerana mereka ini adalah yang akan uh, mewarisi negara ini eh, dengan cara yang hebat. You know, kalau kita menyikat eh, telefon, media sosial semata-mata kita nak kata untuk melahirkan seorang yang berkarakter. Come on guys. Karakter bukan dibentuk daripada telefon. Eh, itu yang saya kata tadi itu. Eh, jangan kita buat begitu. Hal eh. ah, ahli, ahli politik ni sekarang, dia, dia nak aku ha, nak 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 jadi populis, eh oh aku kena buat ini so aku nanti orang akan tengok fuh terbaiklah aku menteri yang hebat saya nak berkongsi sedikit mengenai statistik uh, National Health Mental Survey 2022 hingga 2023 dua daripada lima belia alami isu mental 400 remaja alami kemurungan 1 per 6 kanak-kanak alami gangguan mental ini bukan masalah telefon tapi masalah jiwa dan sistem Ha, itu kita kena tengok tadi. Kita kena-kena libatkan ahli-ahli akademik, pakar-pakar eh, pendidikan, pakar-pakar eh, digital eh, untuk sama-sama dalam ruang perbincangan. Bukan kerana politik semata-mata. Ha, itu yang saya kata tadi itu. Jangan. Eh, eh, kerajaan harus melihat. Eh, harus mendengar. Eh, harus melihat yang Gen Z ini, Gen Alpha ini, kalau kita menekan mereka, eh, menekan mereka, mereka akan memberontak eh kerana negara-negara yang lebih matang daripada kita. Eh mereka you know lebih ke arah untuk membuat eh penggunaan digital, penggunaan teknologi ini ke arah yang you know saling Wow, saya nak sebut apa tadi tu percaya dan mempercayai telefon adalah hardware media sosial app itu adalah software dan orang yang menggunakan itu harus sama-sama mempunyai uh, pertalian uh, kita tak boleh uh, you know sekat anak-anak uh, muda ini kerana mereka memerlukan ruang uh, uh, ruang uh, untuk Uh, untuk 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 uh, uh, membina minda mereka. Ya. Huh? kalau kita larang tuan-tuan uh, kita nak capai negara AI macam mana? Jadi penutupnya saya yang nak bagilah, eh. masalahnya bukan pada skrin tuan-tuan eh, tapi pada hati yang wow, membeku. Larangan mengekang tubuh, ya. Eh? Ya. Yeah. Kepercayaan membebaskan jiwa. Dunia tak perlukan lebih banyak kawalan eh tapi lebih banyak kasih sayang. Sebab itu peranan ibu bapa dalam membentuk okey nak guna telefon tetapi kita harus menggunakan dengan eh, nilai yang moral yang tinggi. Eh bagaimana kita nak menggunakan aplikasi media sosial untuk kita membentuk sahsiah, ya? membentuk karakter. Itu yang penting tuan-tuan. Jangan, jangan kita uh, terlebih excited. Wah, kita larang yang ni. Kita akan menjatuhkan, uh, bukan menurunkan isu-isu yang tidak bermoral. Tak akan jadi begitu. Cai, cai, cai.